TV KPM. Pelajar SMK Taman Desa Jaya merangkul anugerah Best of the Best Award dan Gold Award dalam pertandingan Digitalized International Invention, Innovation and Design Johor DIID 2021. Pelajar dari Program Vocational Menengah Atas PVMA penyejukkan dan penyaman udara itu memenangi anugerah berkenaan bagi kategori Sekolah Menengah. Sekarang ni Ifan nak ukur dulu berapa lebar meja ni. Eh, ni apa pula tu? Eh, cikgu! Cikgu nampak ni sibuk betul dekat situ. Cikgu, Ifan nak tanya satu soalan lah. Kenapa cikgu pakai topi putih ni, cikgu? Apa tujuannya, cikgu? Kalau Ifan dengan murid-murid di rumah nak tahu tentang penulisan dan juga pendidikan vokasional, mari masuk ke kelas cikgu. Jom, kita ikut sama-sama. Hello, Assalamualaikum, salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Didik TV KPM. Bersama saya host anda Irfan Syahmi. Apa khabar? Saya mendoakan anda dalam keadaan yang baik-baik belaka. Baiklah, hari ini selama satu jam kita akan bersama-sama belajar mengenai mata pelajaran Bahasa Melayu Tingkatan 3. Bersama siapa? Bersama dengan Cikgu Nur Faraliza Hamzah dari SMK Taman Desa Jaya Johor Bahru Johor di sebelah saya ini. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Irfan. Baik, Alhamdulillah. Okey, Cikgu. Jadi, untuk segmen yang pertama ni kan, tadi Ifan dah cakap kita akan belajar Bahasa Melayu. Betul. Tetapi secara spesifiknya, topik apa yang kita akan sentuh? Silakan, Cikgu. Baiklah, tajuk kita pada hari ini ialah Suluh Masa Depan. Kenapa kita memilih tajuk ini? Sebenarnya, tajuk ini ada dalam buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 3. Dan kita akan gunakan bahan buku teks ini sebagai aktiviti kita pada hari ini, Irfan. Okay. Dan kenapa tajuk ini sangat signifikan dengan murid-murid di rumah? Sebab suluh masa depan ni, Kementerian Pendidikan sebenarnya telah menyediakan platform, Irfan. Yeah. Sebenarnya bukan sahaja aliran perdana tetapi juga aliran pendidikan vokasional. Jadi teranglah masa depan anak-anak murid di Malaysia ni. Baiklah. Dan tentunya cikgu kita tidaklah berdua sahaja kerana kita ada juga anak murid cikgu yang berada di dalam talian. Kalau begitu, apa kata cikgu kenalkan mereka? Silakan. Boleh. Bersama dengan saya ada 4 orang anak murid daripada SMK Taman Desa Jaya Johor Bahru. Murid pertama ialah Gertika. Salam perkenalan Gertika. Salam perkenalan semua. Saya Gertika Gobinanda dari Sekolah Kebangsaan Taman Desa Jaya. Ya. Baik, itu yang pertama. Ya, betul. Murid yang kedua ialah Wong Yuen. Silakan. Salam perkenalan semua. Saya Wong Yuen dari SMK Taman Desa Jaya. Terima kasih Wong. Dan murid yang ketiga ialah Aish Hakimi. Salam perkenalan semua. Saya Aish Hakimi bin Abdul Razak dari SMK Taman Desa Jaya. Baik, selamat berkenalan. Satu-satunya kumbang, kumbang Ifan. Kumbang ada tiga bunga. Yang ketiga bunga. Bunganya siapa, cikgu? Ya, itu dia. Uma Mageswari. Salam perkenalan semua. Saya Uma Mageswari dari SMK Taman Desa Jaya. Baik, salam perkenalan. Dan itulah 4-6 murid cikgu yang akan bersama kita. Dan tentunya juga kepada penonton di rumah yang setia bersama kami hari ini. Jadi ni cikgu, apa yang kita akan sentuh untuk segmen yang pertama? Silakan. Baik, tajuk kita pada hari ini ialah Suluh Masa Depan.
Sebenarnya tajuk ini ada pada buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 3 dan tajuk ini sebenarnya sangat signifikan dengan murid-murid di Malaysia kerana sebenarnya Kementerian Pendidikan telah menyediakan banyak platform sebenarnya Irfan untuk mereka melanjutkan pelajaran dan sebenarnya sangat relevan dengan perkataan suluh masa depan kerana teranglah masa depan mereka satu hari nanti jika ikut aliran yang betul. Jadi kita pada hari ini Irfan akan mencapai standard pembelajaran 3.1.1 dan pada akhir siaran murid-murid yang bersama dengan kita pada pautan Google Meet akan dapat mengenal pasti makna dan rangkai kata berdasarkan bahan yang mereka baca sebentar nanti dan pada akhir sekali mereka dapat membina dan menulis sekurang-kurangnya satu ayat nanti Irfan satu kita nak ayat. Tengok macam mana mereka gunakan perkataan dan rangkai kata tu untuk membentuk ayat yang gramatis. Baiklah Cikgu, terima kasih atas perbentangan mengenai segmen yang pertama ini di mana kita akan cuba sama-sama untuk membina ayat yang gramatis bersama dengan Cikgu kita hari ini. Dan sekarang kita berehat dulu, jumpa anda lagi selepas ini. Jangan ke mana-mana. KPM Didik TV KPM. Bertemu kembali kita di Didik TV KPM dalam slot menengah rendah Bahasa Melayu dengan tajuknya Suluh Masa Depan. Okey, jadi Irfan pun dah tak sabar sebab cikgu siap beri kita akan sama-sama akan cuba belajar Bahasa Melayu untuk membina ayat yang gramatis. Jadi untuk segmen yang kedua ni, apa yang kita akan perkenalkan kepada mereka? Silakan. Sebentar tadi cikgu dah bagi tahu Irfan bahawa sebenarnya banyak platform yang telah disediakan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia dan sebenarnya murid-murid perlu tahu bukan sahaja aliran perdana Irfan macam sains sastera tetapi kita juga ada aliran vokasional. Kenapa kita nak pilih tajuk transformasi pendidikan vokasional ini? Sebab sebentar tadi saya dah bagi tahu bahawa kita nak gunakan bahan ni Irfan dalam buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 3 supaya murid boleh cari rangkai kata dan juga perkataan supaya nanti mereka nak bina ayat. Tapi saya nak kongsi sedikitlah tentang pengetahuan tentang pendidikan vokasional ni. Sebenarnya pendidikan vokasional ni untuk pengetahuan anak murid yang bersama dengan saya dan juga di rumah. Pendidikan vokasional ni Fan sebenarnya dah daripada tahun 1890-an ada di Malaysia tau. Dah lama dah sebenarnya. Ya, sebenarnya masa tu ada sekolah perdagangan untuk melatih mekanik dan juga buruh untuk kereta api, sistem kereta api. Dulu kan kita pengangkutan utama jadi kemudian lama kelamaan kerajaan telah pun menjalankan transformasi terhadap pendidikan vokasional ini untuk melahirkan tenaga mahir negara. Itu sedikitlah tentang. Terima kasih kerana berkongsi. Ya betul, pendidikan vokasional. Jadi kita teruskan. Baiklah, sebenarnya saya telah pun meminta anak murid saya untuk membaca petikan pada buku teks muka surat 7 ni Irfan. Jadi kita nak dengar apa sebenarnya yang mereka baca. Mungkin salah seorang murid saya boleh bagi ulasan. Siapa nak mula? Silakan. Silakan Ais. Mungkin Ais nak cuba. Petikan tersebut berkisarkan pendidikan vokasional yang merupakan salah satu inisiatif utama yang terkandung dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025. Matlamat akhir pendidikan ini adalah untuk memenuhi keperluan tenaga kerja mahir negara. Ya, tahniah Ais. Terima kasih atas ulasan itu. Maksudnya Ais membacalah. Jadi kita nak gunakan bahan ni sebab bila belajar Bahasa Melayu ni, kita kan ada tiga kemahiran, menulis, membaca, mendengar tutur kan? Betul. Jadi mereka perlu ada isu-isu semasa ini mereka perlu tahu untuk menulis nanti, Irfan. Jadi maksudnya bila mereka baca, mereka ada pengetahuan tu. Betul. Ada seorang lagi tak? Seorang lagi nak berkongsi. Siapakah tadi kumbang, dia? Mungkin bunganya. Bunga pula, silakan. Sila, siapa? Cikgu, izinkan saya mencuba. Ya, boleh Gertika. Silakan. Petikan ini juga menyatakan bahawa Kementerian Pendidikan Malaysia telah memperkenalkan program asas vokasional pada peringkat menengah rendah dan juga kolej asas vokasional pada peringkat menengah atas.
Okey, terima kasih Gartika atas ulasan yang diberikan. Bagaimana cikgu ulasan dia? Ya, memang benarlah macam yang kata saya bagi tahu sebentar tadi, klip video pun dah tunjuk bagaimana sebenarnya transformasi pendidikan vokasional yang telah dilaksanakan oleh kerajaan ini. Sebenarnya merekayasa pendidikan vokasional ini supaya mereka setanding, pendidikan ini setanding dengan aliran perdana. Aliran perdana, maknanya sama tarafnya cikgu. Ya, betul. Ya? Baik, itu antara dua ulasan daripada anak murid cikgu. Jadi, seterusnya cikgu, apa yang kita ada? Kita nak gunakan bahan ni, Irfan, untuk mereka mencari maksud perkataan. Jadi, saya nak minta anak-anak murid saya untuk kita sama-sama menekan pautan ke aplikasi Google Docs. Okey, supaya mereka boleh menggariskan perkataan yang mereka rasa nak tahu apa maksudnya, dan cuba cari nanti. Ya, okay. Nampaknya keempat-empat dah ada tu, Irfan. Dah masuk dalam Google Doc. Ya, tanya. Okay. Bagus. Dan mereka perlu cari perkataan yang mereka yang tidak mereka rasa nak tahu. Rasa nak tahu. Daripada, mungkin mereka kurang faham, cikgu, ya? Ya, betul. Okey. Jadi, anak murid di rumah dan juga anak murid saya, sebenarnya untuk mencari maksud perkataan ni, kita kena gunakan Kamus Dewan, Fan. Kamus Dewan. Edisi ke berapa, cikgu? Edisi keempat. Kita gunakan Kamus Dewan. Dan kemudian kita juga boleh sebenarnya gunakan laman sesawang PRPM. Pusat Rujukan Persuratan Melayu. Sebenarnya laman sesawang itu telah diwujudkan oleh pihak Dewan Bahasa dan Pustaka. Okey, maknanya samalah. Dia ya, betul. Ya, maksud maksud itu lebih tepatlah. Lebih tepat. Ya. Jadi, kita nak tanya kepada anak murid kita, Fan. Boleh, cikgu. Tak ada masalah. Sebenarnya, perkataan apa yang mereka nak gariskan? Okay. Yang nak tahu tu? Silakan, saya pun nak mulakan dulu. Ya, silakan. Cikgu, saya menggariskan perkataan transformasi dan juga agenda. Ya, Uma dia pilih perkataan transformasi, dan agenda. Jadi Uma, Uma boleh terus cari maksud perkataan menggunakan kamus dan juga ataupun laman sesawang PRPM tadi. Ada lagi siapa? Seterusnya. Silakan Wong. Saya tertarik untuk mengetahui makna rangkaian kata tentang kerja mahir dan perkataan inisiatif, cikgu. Ya, Wong teringin nak tahu tentang apa maksud inisiatif dan tenaga kerja mahir. Sebenarnya murid-murid di rumah pun boleh sama-sama mencari. Betul, cikgu. Gunakan Kamus Dewan dan juga laman sesawang PRPM tadi. Kalau tak ada Kamus Dewan, jangan risau sebab kita boleh layari laman sesawang PRPM. PRPM, betul. Okey. Terusnya. Ada lagi? Silakan, Aish. Saya akan menggariskan rangkai kata modal dan modal insan dan perkataan akses. Modal insan dan perkataan akses. Apa agaknya maksud dia, Fan? Betul. Nanti kita mintalah anak murid kita membentang sekejap lagi. Dan akhir sekali, siapa lagi? Seorang Gertika. Ya, betul. Silakan. Cikgu, saya pula akan tertarik perkataan kompeten dan kebolehpasaran. Ya, Gertika dia nak tahu apa maksud kompeten dan juga kebolehpasaran. Semua perkataan-perkataan ini ada pada buku teks muka surat 7 dan anak murid saya telah pun rasanya dah cuba untuk cari apa maksud dia dekat Kamus Dewan. Okay. Jadi kita nak minta Irfan. Ya, saya. Fan, tolong cabut, Fan. Mana-mana warna. Mana-mana warna. Supaya kita nak tentukan siapa anak murid yang nak jawab dulu. Boleh, tak ada masalah. Lah, saya rasa nak mereka berdebar sekarang ni. Biar nak jawab mereka soalan, rasa cikgu berdebar sedikit. Okey, maknanya satu sambil warna sambil ni cari, mewakili nama mereka, cikgu. Ya, betul. Okey, baik. Irfan tertarik kepada warna ungu ni, cikgu. Boleh? Sila. Okay. Kita tengok siapa tu, Fan. Siapa yang kena sekarang ni? Sempat tak mereka cari? Mereka cari. Baik, masuk. Nama yang ada dekat Irfan sekarang adalah Wong Yuen. Harapnya dah bersedia. Kalau dah, jom kita mulakan. Apa maksud perkataan yang anda telah cari tadi? Silakan. Berdasarkan hasil carian saya, rangkai kata tenaga kerja mahir bermaksud pekerja terlatih. Manakala perkataan inisiatif bermaksud daya usaha. Bagus, Wong. Baguslah. Betul ke, cikgu? Betul. Maksud tenaga kerja mahir itu maksudnya pekerja yang terlatih lah. Dan inisiatif ialah langkah ataupun cara. Irfan, kita bagi saya bintang, Irfan. Bintang kepada Wong Yuen. Bentuk-bentuk apa untuk peneguhan positif. Kalau ini bintang, sebagai semangat mereka. Cikgu nak bagi berapa bintang, cikgu?
Tak kisah satu je lah dulu. Satu dulu. Okey, baik-baik. Bintang ke ataupun bentuk senyum tu pun boleh, Fan. Kita bintang satu, ya. Okay. Supaya mereka lagi semangat nanti. Betul-betul. Fan chop sini satu dulu. Wong Yuan dapat satu. Itu dia. Dah dapat satu bintang. Okey, baik. Seterusnya, Ifan nak kena cabut nama lagi. Cabut nama lagi. Mm-hmm. Siapa yang bertuah yang kedua ni? Kalau tadi warna ungu, Ifan nak pilih pula warna oranye lah. Okey, warna oranye. Kita tengok siapakah dia. Baik. Namun yang terdapat di tangan Abang Ifan sekarang ni adalah Aish Hakimi. Silakan Aish. Yang bertuah ialah Aish. Cikgu, selepas saya merujuk laman sesawang PRPM, saya mendapati maksud rangkai kata modal insan bermaksud tenaga manusia. Dan perkataan akses bermaksud proses atau cara untuk mencapai sesuatu data. Oh, kalau tadi Wong diguna kamus. Jadi if Aish diguna laman sesawang PRPM. Sama je sebenarnya. Dia cari perkataan akses, maksudnya cara untuk dapatkan sesuatu data dan juga modal insan. Modal insan ni bahasa mudah dia pekerja. Pekerja. Boleh bagi bintang juga boleh dekat Aish. Boleh bagi bintang dekat Aish. Okey. Bagi Aish. Satu bintang kepada Aish. Tanya Ifan Syakkan. Okey, baik. Seterusnya, kita nak cabut pilih lagi. Kita cabut lagi nama siapa. Okey, tadi warna oranye, Ifan nak pilih pula warna hijau. Okey, kita buka dulu siapakah dia. Baik, silakan Uma. Uma Mageshwari, silakan. Cikgu, maksud perkataan transformasi pada kamus ialah perubahan bentuk. Manakala maksud agenda pula ialah susunan perkara yang dibincangkan. Ya. Tanya, betul lah. Selalu kita guna agenda mesyuarat, Irfan. Jadi, susunan perkara. Transformasi itu ialah perubahan. Tanya. Okay. Dapat bintang juga, Cikgu? Dapat. Okay. Kita bagi sebagai kita bagi, semangat. Semangat. Peneguhan semangat. Positif untuk mereka. Baik. Okay, tanya Uma Mageshwari. Dan tentulah yang terakhir sekali. Tentunya. Milik Gertika. Gertika. Okey. Nak Abang Ifan buka juga ke? Boleh. Tak ada masalah. Kita buka. Tengok. Buat syarat. Inilah dia Gertika. Silakan. Izinkan saya mencuba, Cikgu. Silakan. Berdasarkan rujukan saya, kata kompeten bermaksud cekap atau layak. Manakala, maksud berboleh basaran ialah kemampuan untuk memasarkan sesuatu. Ya, kompeten. Kompeten maksudnya cekap lah. Cekap. Keboleh pasaran maksudnya boleh dipasarkan boleh lah. Boleh dipasarkan. Mantap. Terima kasih anak-anak murid cikgu. Bagi juga bagi bintang, bintang satu. Nampaknya semua telah kumpul satu bintang setakat ini. Ya, nampaknya mereka berlumba-lumba. Maksudnya pantas. Memang sebenarnya kalau kita guna dengan cara yang betul, laman sesawang PRPM dan juga kamus dewan tu, memang sekejap je kita boleh cari maksud. Tapi pastikan guna susunan huruf yang betul. Betul. Contohnya kompeten tadi, carilah huruf K. Jangan huruf C pula, itu bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Jadi Ifan tadi mereka guna mereka nak nak tahu maksud perkataan transformasi, agenda, inisiatif, tenaga kerja mahir negara, akses kan. Jadi sebenarnya kita sendiri pun dah boleh buat ayat daripada perkataan-perkataan ini kan. Betul. Macam sebentar tadi saya kata macam transformasi pendidikan vokasional. Dan sebenarnya sekarang ada pendidikan vokasional menengah atas di sekolah. Sekolah saya sendiri pun ada. Jadi PVMA dan juga Transformasi Pendidikan Nasional ni sebenarnya inisiatif, salah satu inisiatif. Nampak kita dah guna ayat kan? Okey, dah buat ayat dah. Salah satu inisiatif untuk melahirkan tenaga kerja mahir dan modal insan. Itu saya guna lah tu. Dah guna lah tu beberapa perkataan yang telah dicampurkan. Ya, yang kompeten. Yang cekap untuk memenuhi keboleh pasaran industri di negara kita. Ulamak, dah banyak dah perkataan yang cikgu gunakan dalam satu ayat sahaja. Itu contohnya, Fan. Itu contohnya dan itu jugalah yang kita akan cuba dapatkan daripada anak murid cikgu selepas ini. Betul. Jadi sekarang ni kita berehat dulu. Jumpa anda lagi di Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM.
Ifan buat apa pula tu Ifan? Cikgu, sekarang ni Ifan tengah jejak kata lah cikgu. Jejak kata ni lah segmen kita yang seterusnya. Yeah, kembali bersama kami di Direct TV KPM. Dan kita akan teruskan pula dengan segmen kita iaitu jejak kata. Sebab itulah Ifan tengah tengok gunakan teropong ni ha, dekat mana. Sesuai lah dengan nama jejak tu mencari kan Fana? Mencari cikgu. Okey. Jadi Ifan pun tak sabar, apa kata kita mulakan segmen ini? Betul, segmen ini jejak kata kita nak main satu permainan sedikit. Okay. Tapi sebelum tu Fan, kita tak naklah murid-murid kita ni, sebab kebetulan murid-murid saya ni terdiri daripada berbilang kaum. Kita tak naklah mereka menyelesaikan permainan ni berseorangan. Kita nak tengok kemahiran kerjasama antara mereka juga. Okay. Jadi kita bahagikan kumpulan anak-anak murid saya ni kepada dua, yang iaitu kumpulan sintaksis dan juga wacana. Jadi sintaksis saya dah bagi siap-siap. Sintaksis terdiri daripada Gertika dan juga Aish Hakimi. Okey, ini kumpulan sintaksis. Ya, betul. Yang kedua. Dan kemudian kumpulan wacana terdiri daripada Wong dan juga Uma Mageshwari. Ini antara dua kumpulan yang kita akan kita dah bentuk untuk menyelesaikan aktiviti yang seterusnya. Kenapa nama sintaksis dan wacana Ifan? Ifan tahu tak apa maksud sintaksis ni? Ifan rasa Ifan kena tengok kamus dulu ataupun kena tengok laman sesawang PRPM. Betul. Cikgu boleh jelaskan dulu apa maksud sintaksis ni? Sintaksis sebenarnya pendidikan ataupun inilah tentang susunan ayat, susunan bentuk ayat. Wacana ni lebih kepada macam pertuturan, bentuk pertuturan lah sama ada lisan ataupun bertulis. Baik. Jadi kita cikgu bahasa Melayu kan mesti ada signifikan lah kepada nama kumpulan kita. Jadi kita teruskan Fan. Silakan. Dengan permainan jejak kata. Ha, tu yang Irfan teropong tadi tu. Itulah nak tu. Mencari. Tadi Irfan ada sebut dengan saya penggabung jalinan kan? Betul. Ini sebenarnya satu elemen dalam pembelajaran kita lah, iaitu elemen merentas kurikulum. Tadi kita dah sebut tentang pendidikan vokasional. Sekarang kita nak main permainan ini menggunakan rujukan grid dalam mata pelajaran geografi. Kita merentas kurikulum juga. Betul. Jadi permainan ni sebenarnya pelajar-pelajar kena mencari rangkai kata ataupun perkataan yang tersembunyi, Ifan. Yang sebab itulah kita nak jejak. Sebab itu Ifan pakai teropong tadi. Kita tak jumpa ni. Kita kena cari tapi juga. Tapi nak memudahkan untuk kita, macam mana kita nak tahu perkataan tu bermula di kotak yang mana, kita gunakan rujukan grid. Jadi kalau rujukan grid dalam geografi, mereka akan guna sistem timuran dan utaraan. Timuran dan utaraan. Kita tiga belajar dulu. Jadi bila timuran tu dia mendata ke kanan. Ke kanan. Okey, utaraan tu dia menuju ke utara lah, menegak. Ada macam X dengan Y cikgu ya? Ya, betul. Pandai Irfan. Betul ni. Jadi anak murid saya akan menyebutlah, contohnya mereka katalah mereka jumpa perkataan kolar kat situ kan. Okay. Ini contoh je lah. Jadi mereka akan sebut titik 41 rujukan gridnya 41 menuju ke bawah. Begitu cara sebutannya. Ya, jadi bukan sahaja kita yang nampak, murid-murid di rumah juga nampak sistem macam mana nak cari jejak kata ini. Baik. Okey, nampaknya mereka pun dah bersedia cikgu. Apa kata jom kita jejak kata. Mulakan. Ya, betul. Jadi tadi mereka bergerak mengikut kumpulan kan, sintaksis dan wacana. Jadi ada tak anak murid saya, kumpulan sintaksis ataupun wacana yang nak mula dulu? Perkataan apa yang mereka nampak? Saya tak nampak sebenarnya, Fan. Kena pakai teropong ke cikgu? Jadi mungkin anak murid kita ni nampak. Ada tak perkataannya? Siapa-siapa? Anak murid saya nak cuba. Wacana ke sintaksis ke siapa nak mula dulu? Ya. Cikgu, kumpulan kami ingin mencuba. Sila Gertika, kumpulan sintaksis. Ya. Saya ternampak perkataan teknikal pada kotak 115 ke kanan. 115 ke kanan. Jadi kita cari Irfan, saya dah jumpa. Irfan dan murid-murid di rumah boleh cari dengan saya. 115 ke kanan. Okey, Irfan guna juga kat test ni. Ada lagi Kritika? Ada cikgu. Dan rangkai kata separa mahir pada grid 81 ke bawah. 81 ke bawah, separa mahir. Dia nampak perkataan betul, tu. Cikgu. Cepat kan? Okey. Jadi baiklah, Gertika, bila Gertika dah jumpa perkataan ni, boleh tak Gertika tolong saya cari apa maksud perkataan ni sementara mungkin rakan lain nak cuba Jadi boleh terus tahu maksud dia. Ada lagi tak kumpulan sintaksis? Aish ada Aish? Ada cikgu. Ya, sila. Saya juga sila. Tidak ketinggalan cikgu. Apa dia Aish? Apa dia Aish? Saya juga tidak mahu ketinggalan cikgu. Silakan. Silakan. Baik.
Saya menjumpai perkataan inovasi pada grade 6-1 ke bawah. 6-1 ke bawah. Baik, inovasi. Bagus Aish lagi. Perkataan produktiviti pada titik 1-5 ke bawah, cikgu. 1-5 ke bawah. Jumpa tak, Fad? Jumpa, cikgu. Kan? Okey, nampak kita jumpa sini. Perkataan produktiviti. Jadi, Aish pun sama. Okay. Cari maksud perkataan ini. Nanti kita cuba tengok apa maksud sebenarnya perkataan ini. Okey. Baik, selesai dengan kumpulan sintaksis, cikgu. Bagi bintang, Fan. Bagi bintang dulu, bagi bintang. Okey. Bagi satu dekat Aish dengan Gertika satu. Boleh, satu untuk Aish, satu untuk Gertika. Jadi kita nak tengok siapa? Wong dengan Uma jumpa tak? Di mana kumpulan wacana? Silakan. Cikgu, saya ingin mencuba. Ya, silakan. Saya menjumpai perkataan revolusi pada grade 5-7 menghala ke bawah. 5-7 hala ke bawah. Okey, okay, baik. Jumpa. Teruskan, ada lagi? Perkataan amali pada titik 10-6 ke bawah. 10-6 ke bawah, perkataan amali. Cepat je, cikgu, diorang jumpa ni. Saya tak nampak tadi, Fan. Banyak sangat huruf. Betul lah, kena copong sikit. Okey, kumpulan wacana ada lagi tak? Satu lagi, silakan. Mungkin Uma nak cuba. Ya, cikgu, saya nak cuba. Ya, sila. Kami juga menjumpai rangkai kata kolar baharu pada kotak 4-1 ke bawah. Kolar baharu. Ini rangkai kata, dia jumpa kolar baharu. Baik, bagus. Ada lagi ke nak cuba? Ya. Perkataan additional pada kotak 1-13 ke kanan. 1-13 ke kanan. Okey, vocation. Jadi permainan-permainan macam ni merangsang minda anak-anak murid kita untuk mencari. Lepas tu mereka lebih segarlah otak mereka untuk mulakan pelajaran dan sebagainya. Betul. Jadi anak-anak murid di rumah boleh cuba cari juga maksud perkataan ini untuk kita bina ayat. Okey, cikgu, kita bagi bintang dulu boleh? Boleh, silakan. Lupa kita pula. Kita bagi bintang dulu wacana kepada kumpulan wacana. Ya. Okey, kita bagi kepada UN dan juga Uma. Okey, nampaknya masing-masing dah ada 2 bintang dan kita akan cuba kumpul lagi yang sebanyak boleh lah, cikgu. Ya, betul. Okay. Kita nak tengok nanti persaingan sengit ni tak kalah wacana dengan sintaksis tadi. Jadi, kita nak bina ayat nanti, Fan. Okey. Baik, sebab tadi memang kita pada akhir siaran memang objektifnya ialah pada akhir siaran murid-murid akan mampu menulis ayat daripada kata dan rangkai kata yang mereka dapat cari daripada permainan jejak kata. Jadi saya kongsikan sedikit bagaimana sebenarnya kita nak membina ayat dengan baik. Sebenarnya ayat, pembinaan ayat yang baik ni dia bermula dengan ayat yang ringkas saja, Fan. Tak perlu ayat yang panjang-panjang tetapi berbunga-bunga sangat sampai kita tak faham. Jadi saya ajarkan yang ringkas saja, dia mesti memenuhi subjek dan predikat. Susunan komponen subjek dan predikat dalam ayat itu, dan saya namakan teknik ini sebagai teknik supri. Teknik supri. Subjek tambah predikat. Senang nak ingat teknik supri. Ya, teknik supri. Jadi lazimnya nanti sebab saya mengajar bahasa Melayu, memang jumpa masalah ini, murid suka menggugurkan subjek. Mereka suka mulakan ayat, selain itu menabung ialah amalan mulia. Mana subjeknya? Mana subjeknya? Okay. Jadi salah tu, Fan. Jadi saya nak ingatkan kepada murid-murid yang bersama dengan saya pada pautan Google Meet dan juga murid-murid di rumah, pembinaan ayat mestilah berasaskan komponen subjek dan juga predikat. Contoh yang saya bagi itu ringkas je. Amir. Amir ialah subjek. Okey, yang kita terangkan, dan kemudian unsur penerangan dia ialah menebang pokok. Okey. Lepas tu kita boleh tambahlah menebang pokok di belakang rumah ke, di depan rumah ke, itu ialah unsur-unsur objek ataupun pelengkap. Jadi yang penting kita ada subjek dan juga predikat. Kita tak boleh tinggal salah satu, cikgu. Ya, kalau tak lengkap ayat kita letak cantik. Betul, Irfan. Jadi kita nak tengoklah sejauh mana anak-anak murid, sebab tadi saya dengan Irfan dah cubalah bina-bina ayat yang terlintas dalam kepala je, kan? Betul. Kita nak tengok kehebatan mereka pula. Jadi kita kembali kepada aplikasi Google Docs tadi untuk kita nak tengok kemahiran menulis. Sebab kemahiran menulis tumpuan kita pada hari ni, kan, Fan? Jadi kita nak tengoklah mereka macam mana mereka nak bina ayat. Jadi
saya minta anak-anak murid yang bersama dengan saya pada pautan Google Meet untuk sama-sama kita ke aplikasi Google Doc untuk menulis semula rangkai kata yang mereka jumpa pada permainan jejak kata tadi, okay, kemudian maksud dan bina ayat. Baik, okey. Irfan rasa mereka pun dah bersedia, cikgu. Dah kita dah pergi ke Google Doc, cikgu. Dah. Okay. Mereka dah pergi ke pada Google Doc, tapi kita nak tanyalah, Van. Tanya dulu, cikgu. Apa yang mereka nak tulis sebenarnya? Apa mereka nak buat ni? Mesti ada dah terlintas pada kepala mereka, kan? Kumpulan sintaksis nak buat apa tu? Saya dan Gertika telah pun menjumpai maksud teknikal, separuh mahir, inovasi dan produktiviti. Kami akan cuba membina ayat berdasarkan maksud perkataan dan rangkai kata tersebut. Bagus. Terima kasih, Ais. Macam mana dengan kumpulan wacana? Itu kumpulan sintaksis. Kumpulan wacana? Cikgu. Ya, silakan. Saya dan Uma juga telah memastikan maksud yang betul perkataan revolusi amali dan kola baru dan vokasional pada kamus dewan dan aplikasi PRPM. Kami akan membina ayat berdasarkan rumus yang diberi oleh cikgu. Ya, memang itulah matlamat kita, bahawa mereka boleh pada akhirnya menulis ayat. Kita tak sabarlah nak tengok nanti, kan, Fan? Tapi saya rasa mungkin kita kena bagi mereka sedikit masa. Sedikit masa. Untuk mereka menulis dan cuba mencari maksud perkataan yang mereka jumpa tadi. Betul. Kita bagi sikit masa untuk mereka mencurahkan sebanyak mungkin idea untuk mereka buat atau bina ayat yang lengkap dan juga ayat yang gramatis. Betul, jadi, Fai. Cikgu, kita nak berehat dulu ke? Ya, boleh. Okey, kita berehat dulu. Jumpa anda lagi selepas ini di Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Terima kasih kerana setia bersama kami di Didik TV KPM untuk kita teruskan dengan segmen yang berikutnya. Okey, jadi cikgu, di segmen ini kita tak perlu teropong, tak perlu dah, tak sebab ya? Kita dah jumpa kata-kata tadi, perkataan pun dah jumpa, dan kita nak buat apa pula sekarang ini? Untuk segmen ini kita nak berlari. Berlari? Berlari ke mana tu, cikgu? Baik, tajuk dia, Irfan, berlari mengejar impian. Supaya anak-anak murid kita ni, apa pun cabaran yang datang, Fan, kita jangan berhenti berharap. Berlarilah mengejar impian kamu. Kadang-kadang benda tu lambat, tapi akan datang juga, akan datang dalam kehidupan yang kita masing-masing. Yang penting usaha kena ada. Yang penting usaha. Jadi macam mana kita nak berlari mengejar impian ni, supaya masa depan kita ni tadi suluh masa hadapan, kan? Jadi kita nak dengar bagaimana anak murid kita membina ayat daripada perkataan jejak kata, daripada permainan jejak kata yang dijumpai tadi. Jadi saya ceritakan sedikit bagaimana kita menjalankan aktiviti ini. Sebenarnya kita akan mengikut urutanlah, membentang mengikut kumpulan. Okay. Sewaktu contohnya kumpulan sintaksis sedang membentang, kita nak minta kumpulan wacana juga memberi penilaian. Ini sangat penting, sebab ini menjana pemikiran kritis mereka dan supaya mereka mendengar pembentangan rakan. Betul. Jadi mereka akan memberi penilaian skala 1 hingga 5 kepada kumpulan lawan mereka. Jadi begitu jugalah nanti bila wacana membentang pun sama. Sintaksis akan bagi penilaian juga. Jadi mereka perlu fokus dan dengar apa yang kawan mereka perkatakan. Dan kita pun, Fan, nanti kita bagilah penilaian juga. Boleh. Kita macam biasa kat sini boleh bagi penilaian. Sebagai peneguhan positif kepada anak-anak murid kita. Okay. Jadi kita nak teruskan, Fan? Jom kita mula. Ya, kita teruskan dengan kumpulan sintaksis. Siapa? Ais ke Gertika? Silakan. Ya, silakan, Tika. Cikgu, saya ingin mencuba. Boleh. Cikgu, kumpulan kami telah mencari maksud perkataan dan rangkai kata yang terdapat pada permainan sebentar tadi. Ya. Maksud teknikal ialah berkaitan sesuatu bidang pengetahuan tertentu. Betul. Contoh ayat perkataan ini ialah, kolej itu menawarkan latihan teknikal dan vocational untuk murid-murid. Baik. Maksud rangkai kata separuh mahir ialah separuh terlatih. Betul. Teruskan. Contoh ayatnya ialah,
Syarikat ayam memastikan latihan secukupnya untuk pekerja-pekerja separa mahir di operasi itu. Ya. Ada lagi? Yang ketiga. Ada cik? Ya, silakan. Subjek pada ayat pertama ialah college itu. Manakala predikat ialah menawarkan latihan teknikal dan vocational kepada murid-murid. Mereka terus sebutkan subjek. Baik. Ada lagi? Gertika? Mungkin nak bagi pada Aish ataupun macam mana? Silakan. Untuk pertanyaan ketiga, silakan. Seterusnya akan disampaikan oleh rakan saya, Aish. Ya, silakan. Boleh Aish. Teruskan. Izinkan saya menambah, cikgu. Boleh, sila. Sila tambah. Hasil carian kami, inovasi bermaksud sesuatu yang baru diperkenalkan seperti kaedah sistem adat yang baru. Contoh penggunaan perkataan ini dalam ayat ialah pengarah syarikat itu sangat menggalakkan pelaksanaan inovasi di syarikat tersebut. Ya. Okay. Seterusnya, maksud perkataan produktiviti ialah daya pengeluaran. Contoh ayat bagi perkataan ini ialah produktiviti kilang tersebut semakin meningkat. Baik, kumpulan sintaksis. Sebelum saya memberi penilaian, saya dengan Abang Irfan memberi penilaian, kita nak dengar kumpulan wacana dulu. Macam mana mereka memberi penilaian kepada kumpulan sintaksis ini? Kumpulan wacana nak bagi skala 1 hingga 5 nak bagi berapa? Silakan. Berapa tu? Wong nak bagi berapa kepada kumpulan sintaksis? 4. Bagi 4. Kenapa 4 Wong? Kenapa bukan 5? Maknanya itu tidak sempurna. Maknanya tidak sempurna. Okey. Boleh copkan Abang Irfan. Boleh 4 bintang ya. Okey, 4 skala kepada Gertika dan ya, juga Gertika Aish. Dan juga okay, Aish. Baik, Irfan bagi dulu. Umar nak bagi berapa? Kita mesti dengar dua-dua. Cikgu. Bagi berapa? 5. Yeah. Boleh dibagi 5. Bagi 5. Okey, Irfan tambah lagi cikgu Boleh tambah. Okey, 5. Jadi kita tengok Aish dan juga Gertika mengumpul 9 mata masing-masing Murah hati kumpulan wacana ni Okey, baik saya sendiri nak menilai kumpulan sintaksis ini sedikit saja. Saya tengok dia memenuhi konteks pembinaan menggunakan komponen subjek dan juga predikat tadi. Teknik supreme. Cuma ada sedikit salah ejaan saya nampak. Kat mana, cikgu? Ni, pekerja tak boleh ada R ni. Okey, pekerja, bekerja, tak ada R okey, dan kemudian sebenarnya ejaan pelaksanaan juga tak ada R. Pelaksanaan, peletakan, pelantikan tak ada R Jadi itu saya rasa kesalahan yang minimum saja Fan tapi saya tengok mereka mampu membina perkataan. Contohnya macam Gertika sebut tadi, college itu ialah subjek. Menawarkan latihan teknikal dan vokasional untuk murid-murid. Saya ucapkan tahniah sebab mereka menggunakan elemen EMK tadi EMK, supaya mereka masukkan apa yang kita belajar ni kepada pembentukan ayat. Baik, cikgu. Tahniah, saya bagi 5 juga. 5 juga. Irfan nak tambah kat situ? Boleh. Irfan bagi berapa, Fan? Irfan bagi pun 5 juga. Cikgu Irfan nak tanya, untuk ayat yang keempat tu, productivity kilang tu, di mana dia punya subjek dia? Subjeknya ialah kita nak terangkan apa produktiviti kilang tersebut. Itu subjek. Itu subjek. Jadi, apa penerangan tentang subjeknya? Semakin meningkat, itu ialah predikat. Baik, Irfan dah faham sekarang. Itu ragam ayat, Irfan. Ya. Okey, Irfan bagi dulu 5 bintang. Boleh. Okey, cantik. Baiklah, cantik. Kalau selesai dengan kumpulan sintaksis, apa kata kita teruskan pula dengan kumpulan wacana. Silakan. Silakan. Siapa nak mula? Wong ke Umar? Cikgu. Sila. Sewaktu permainan di Jakarta sebentar tadi, kumpulan kami telah menjumpai perkataan revolusi yang bermaksud perubahan yang menyeluruh dan mendadak. Contoh ayat bagi perkataan ini ialah revolusi dalam sektor perindustrian akan menjana ekonomi negara. Selain itu, kumpulan kami turut mencari maksud perkataan amali, iaitu berkenaan pelaksanaan prinsip atau teori berasaskan pengamalan sebenar sesuatu ilmu pengetahuan. Yeah. Contoh ayat ialah, abang akan menghabiskan latihan amali pada bulan hadapan. Contoh subjek pada pembina amali ialah abang, manakala predikat adalah
akan menghabiskan latihan amat ini pada bulan hadapan. Pembentangan akan diteruskan oleh rakan saya iaitu Uma. Ya, teruskan Uma, boleh? Silakan. Cikgu, kumpulan kami turut menjumpai rangkai kata kola baharu pada papan permainan yang bermaksud pekerja yang terlibat dengan pekerjaan teknologi dan kemahiran. Contoh ayat bagi rangkai kata ini ialah permintaan terhadap pekerja kolar baharu semakin meningkat setiap tahun. Bagus. Di samping itu, kumpulan kami mendapati maksud perkataan vocational ialah berkenaan kursus pendidikan amali yang menitik beratkan kemahiran yang diperlukan untuk sesuatu pekerjaan. Contoh ayat bagi perkataan ini ialah kakak bercita-cita untuk menyertai aliran vocational selepas tamat tingkatan 3. Ya, kakak bercita-cita untuk menyertai aliran vokasional lah. Ni mungkin dia nak sertai subjek kulinari lah agaknya kan. Mungkin juga. Okey, baik. Kita nak dengar sintaksis. Sintaksis nilai apa kepada kumpulan wacana? Komennya bagaimana? Silakan. Silakan. Aish nak bagi berapa, Aish? Saya bagi 4 bintang. Ya, 4 bintang. Sebab apa? Manusia tidak sempurna. Okey, 4 bintang untuk kumpulan wacana. Baik. Okey, kau bagi dulu 4 bintang. Okey, seterusnya. Gertika nak bagi berapa kepada rakan kamu? Silakan. Cikgu, saya hendak memberi 5 bintang. Oh, 5 bintang. Okey, baik. Ha. Fine, aku letak dulu. Dan kalau kumpulan sintaksi pun dah bagi, bagaimana pula penilaian daripada cikgu? Okey. Baik, saya buat penilaian, tetapi saya nak tegur sedikitlah. Tetapi saya nampak perkataan ini ada macam baharu pada kita. Macam contoh kola baharu, saya rasa ramai lagi murid-murid yang tak tahu apa maksud kola baharu. Betul. Sebenarnya selalu kita dengar kola biru, kola putih kan. Tapi kola baharu ni sebenarnya yang lebih bertumpu kepada kemahiran. Kalau boleh izinkan saya, kemahiran tangan kan, hands on. Jadi kola baharu itu yang melibatkan teknologi dan juga kemahiran. Pekerjaan teknologi kola baharu sekarang. Okey, jadi dia menjumpai kumpulan wacana, menjumpai perkataan revolusi amali vokasional. Saya nak tegur sedikit tentang kesalahan tata bahasa di sini. Di mana, cikgu? Bukan menjanakan tapi menjana. Menjana. Okay, dia terus menjana kepada objek di belakang tu, ekonomi negara. Dan juga perkataan tiap boleh berdiri sendiri, Irfan. Okay. Dia sama ada setiap ataupun tiap-tiap. Dia tak boleh ada satu perkataan tiap itu saja salah. Ya, betul. Jadi saya rasa murid-murid di rumah dah nampak sebenarnya mana satu subjek, mana satu predikat kan. Sebab tadi kumpulan wacana dia dah bagi tahu abang ialah subjek. Jadi akan menghabiskan latihan amali pada bulan hadapan, itu ialah predikat. Maksudnya apa yang kita nak terangkan, abang. Jadi penerangan tentang abang itu ialah predikat lah yang belakang itu. Baik cikgu, dari Fuan nak nak pastikan satu. Okey. Baik, untuk yang pertama itu cikgu, untuk revolusi, subjeknya adalah revolusi dalam sektor perindustrian. Betul ke cikgu? Pandai Irfan. Sebab tadi kan kita dah tengok kumpulan sintaksis tadi. Betul. Sama coraknya cikgu. Ya, betul. Jadi murid-murid kita memenuhi komponen tu, subjek dan juga predikat. Jadi atas usaha ini, saya dengan murah hatinya Irfan. Berapa cikgu? Memanglah sekarang manusia tak sempurna, tapi kita nak bagi semangat kepada anak murid supaya mereka terus berlari mengejar impian mereka. Kita bagi 5. Okey, baik, tahniah Abang Irfan ucapkan kepada semua anak murid cikgu yang berjaya mengumpul 5 bintang berdasarkan penilaian. Irfan bagi berapa? Irfan bagi 5 juga cikgu. Irfan letak 5 5 5 5. Itu dia. Memang hebat anak murid cikgu hari ini. Syabas, saya sama ucapkan. Sama hebat dengan pengacaranya di sini. Cikgu juga hebat. Sebab tu Irfan kat sini. Silakan. Baik. Okey. Seterusnya. Jadi maksudnya murid-murid telah pun mencapai, Irfan, mencapai kemahiran yang kita harapkan hari ini, iaitu mereka nak cari maksud tadi, perkataan, dan mereka telah membina ayat menggunakan teknik supre tadi, subjek dan predikat. Dia membina ayat yang gramatis, cuma ada sedikitlah kesilapan daripada segi tata bahasa dan juga ejaan, tapi kita dah belajar melalui kesilapan itu supaya nanti satu kemudian hari nanti kita boleh buat yang betul, yang lebih baik. Biasakan yang betul, betulkan yang biasa. Jadi kita nak dengar sekejap rumusan daripada salah seorang anak murid kita ni.
Siapa yang boleh jadi wakil untuk buat rumusan keseluruhan kepada pembelajaran kita pada hari ini? Silakan. Ya, Aish. Sila, Aish. Silakan, Aish. Pada hari ini, saya berasa teruja kerana dapat memperoleh pengetahuan baru tentang aliran yang dapat saya jadikan pilihan selepas tamat dekatan 3 kelak, iaitu sama ada terus belajar di sekolah aliran perdana ataupun beralih angin ke sekolah aliran vokasional. Saya dan rakan-rakan juga dapat menguasai perkataan dan rangkai kata baru seperti kolar baru, vokasional dan transformasi untuk dijadikan asas penting kepada penulisan saya nanti. Ya, tahniah Aish, lega hati kita bila anak murid kita mampu merumus, maksudnya mereka mungkin nak berlari mengejar impian nanti, nak cari apa sebenarnya, apa sasaran mereka pada masa akan datang. Betul. Jadi murid-murid di rumah, kita nak buat sedikit pengayaan, begitu juga dengan murid-murid yang bersama dengan saya. Kalau tadi kita cari perkataan, kemudian kita bina ayat kan, tapi kita nak minta murid-murid merujuk pada muka surat 12 buku teks bahasa Melayu. Mereka cuba cari kata. Cari kata. Tadi jejak kata. Betul. Ini cari ini kata. Ini cari kata dekat dalam buku teks tu. Kemudian cari dan cuba uji. Mungkin boleh minta bantuan guru dan sebagainya. Cuba uji dan cuba bina ayat dengan perenggan. Tadi bina ayat perenggan. Ayat satu ayat je. Betul, ayat pendek. Cuba kita buat perenggan pula melalui perkataan-perkataan itu. Bagaimana mereka membina perenggan dan murid-murid boleh merujuk sebenarnya repository, sumberku yang merupakan rujukan, antara rujukan yang boleh kita buat, kita boleh rujuk sebagai seorang murid. Jadi saya mungkin buat rumusan sedikit, Irfan, pada sebelum hari cikgu ini, buat rumusan cikgu, kita sahut syabaran cikgu dan kita nak tanya cikgu lah, apakah prestasi keseluruhan anak murid cikgu hari ini, betul, bagaimana? Jadi sebenarnya pada hari ini tahniahlah kepada anak-anak murid saya. Saya berbangga, maksudnya mereka mampu untuk mencari. Itu yang penting tu, kita gunakan Kamus Dewan. Betul. Gunakan aplikasi Pusat Rujukan Persuratan Melayu. Mereka cari, mereka boleh gunakan, aplikasikan dalam kehidupan seharian. Kemudian mereka boleh gunakan untuk membina ayat, Irfan. Betul. Jadi mereka telah pun mencapai kemahiran yang kita harapkan. Dan sebenarnya seperti yang saya bagi tahu daripada awal lagi, bahawa teknik pendidikan vokasional ni sebenarnya, transformasi pendidikan vokasional ni adalah untuk merekayasa ataupun mengarus perdanakan aliran ini supaya standing dengan aliran perdana. Betul. Jadi jangan berhenti berlari mengejar impian. Baik cikgu, terima kasih. Bagaimana perlu rumusan benda cikgu? Rumusan sedikit sahaja. Sedikit sahaja maksudnya semua murid unik, Irfan. Ada kemampuan masing-masing. Jadi sama ada aliran perdana, aliran vokasional, macam yang saya kata tadi, berlarilah mengejar impian dan sentiasa berusaha untuk mencapai kemahiran dalam kehidupan masing-masing. Baik cikgu, terima kasih atas segala pengajaran kita untuk satu jam ini. Dan terima kasih juga kepada penonton-penonton kita beserta anak murid cikgu yang sememangnya hebat-hebat belaka. Jadi kita sama-sama memartabatkan bahasa Melayu, bahasa kebangsaan kita, dan kita dapat kemahiran melalui pendidikan vokasional, cikgu. Ya. Baik, kalau lagi kita jumpa lagi. Assalamualaikum, bye-bye. Bye.